Fun time with me. A. Apple. B. Buku. C. Cabe. D. Daun. E. Elang. F. Foto. G. Gajah. H. Hiu. I. Iguana. J. Jeruk. K. Kerbau. L. Lampu. M. Mangga. N. Nanas. O. Obor. P. Palu. Q. Quran. R. Robot. S. Sepatu. T. Tomat. U. Ular. V. Vas. W. Wortel. X. X-ray. Y. Yoyo. Z. Zebra. Belajar huruf dan benda. A. Anggur. B. Buku. C. Cangkir. D. Domba. E. Ember. F. Foto. G. Gunting. H. Helikopter. I. Iguana. J. Jagung. K. Katak. L. Lampu. M. Mangga. N. Nanas. O. Obeng. P. Palu. Q. Quran. R. Rusa. S. Semangka. T. Tomat. U. Udang. V. Vas. W. Wortel. X. Silopon. Y. Yoyo. Z. Zebra. A. Ayam. B. Bebek. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kucing. L. Lumba-lumba. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Orang utan. P. Panda. Q. Queen bee. R. Rusa. S. Singa. T. Tupai. U. Ular. V. Virus. W. Walet. X. Santus. Y. Yuyu. Z. Zebra. A. Apel. B. Buku. C. Cabe. D. Daun. E. Elang. F. Foto. G. Gajah. H. Hiu. I. Iguana. J. Jeruk. K.
kerbau. L, lampu. M, mangga. N, nanas. O, obor. P, palu. Q, Quran. R, robot. S, sepatu. T, tomat. U, ular. V, vas. W, wortel. X, x-ray. Y, yo-yo. Z, zebra. Belajar huruf dan benda. A, anggur. B, buku. C, cangkir. D, domba. E, ember. F, foto. G, gunting. H, helikopter. I, iguana. J, jagung. K, katak. L, lampu. M, mangga. N, nanas. O, obeng. P, palu. Q, Quran. R, rusa. S, semangka. T, tomat. U, udang. V, vas. W, wortel. X, silopon. Y, yoyo. Z, zebra. A, ayam. B, bebek. C, cicak. D, domba. E, elang. F, flamingo. G, gajah. H, harimau. I, ikan. J, jerapah. K, kucing. L, lumba-lumba. M, monyet. N, nyamuk. O, orang utan. P, panda. Q, queen bee. R, rusa. S, singa. T, tupai. U, ular. V, virus. W, walet. X, santus. Y, yuyu. Z, zebra. Sampai jumpa lagi.